buntu mencari perlindungan di tanah air sendiri. Itu yang didepani ratusan ribu rakyat Syria dari Idlib yang kini lari mencari tempat perlindungan. Serangan tidak mengira masa tentera rejim di kubu terakhir rakyat Syria itu setakat ini tiada tanda akan berakhir. Apa yang pasti untuk terus tinggal di Idlib adalah sesuatu yang membahayakan. Bagaimanapun, setelah bergerak keluar dari bandar itu, mereka menyedari tiada tempat untuk dituju. Kem-kem pelarian juga sudah cukup padat dan tiada kemudahan mencukupi untuk menampung pelarian baru. طلعت انا وابني وبنتي وجوزي وعندنا هالسياره والحمد لله الله اكرمنا فيها طبعا بعد جهد لميت حقها والحمد لله هلا عم بتنقل فيها وحاليا نمت فيها ليلتين وهي الثالثه واكيد رح ضلنا فيها لانه ما نعب لاحي ما نعب لاحي ملجا ولا نعب لاحي شيء وينا. Dalam pada itu ada yang terpaksa berlindung di bangunan terbengkalai, namun ancaman bom tetap ada. ضربينا اجينا الا اخذت هواء العظم وين كان على سقف كذا كذا ونقع على طرف لطيف اجينا تناوينا في منطقه في الدين تحت على لي سقف احنا مشان عجلة هواء من هالبلد وحطينا بطانيات ودرتا هون خيو قعدنا بس هلا وصل البلد عنا صار القصف فوقنا يعني مثل ما بيقولوا لحقت. Dalam tempoh 2 bulan, serangan tentera rejim yang disokong Rusia telah memaksa lebih 580,000 rakyat Syria lari meninggalkan kediaman mencari perlindungan. Kebanyakan mereka menuju ke sempadan Turki di utara dengan bekalan yang amat terhad walaupun terpaksa berdepan cuaca sejuk. Lebih teruk, Turki pula kini terpaksa menutup sempadannya susulan tidak lagi mampu menampung bilangan pelarian yang terlalu ramai.